Mesin berbibit tiup kertas automatik dan mesin pengedap amat sesuai untuk produk gam bebas paku. Flanging, suapan penutup dan pengedap menggunakan satu set peralatan untuk disiapkan, menjimatkan kos peralatan dan ruang kilang. Berbaring, melabuhkan proses pelabelan dengan lancar, tidak perlu meletakkan tin secara manual, sangat menjimatkan kos buruh. Berbaring, mengelakkan tin tinggi dan nipis, mudah dituangkan, menyekap tali pinggang penghantar, meningkatkan kecekapan pengeluaran.